Menteri Besar Datuk Seri Mukris Mahathir mengumumkan mendapat sokongan Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Pakatan Harapan PH bagi mengekalkan Kerajaan Negeri Kedah sedia ada. Mukris berkata keputusan itu dicapai selepas semua parti bersetuju membentuk gabungan PH campur Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu peringkat Kedah. Di Dewan Undangan Negeri ataupun ADUN, Pakatan Harapan dan Parti Pribumi Bersatu Malaysia atau Bersatu telah menyatakan sokongan kepada saya untuk kekal sebagai Menteri Besar Negeri Kedah Darul Amat. ADUN PH dan Bersatu juga sepakat bersetuju supaya Kerajaan Negeri Kedah dikekalkan. Kerajaan Negeri hari ini adalah gandengan PH dan Bersatu. Kesepakatan ini menjamin urusan Kerajaan Negeri berfungsi seperti biasa. Sebentar tadi saya telah menghadap ke bawah duli Yang Mulia Al-Aminul Karim Sultan Salihuddin Ibni Almarhum Sultan Fadlishah Sultan Negeri Kedah Darul Aman di Wisma Darul Aman. Katanya keputusan itu juga sudah dipersembah kepada Sultan Kedah Sultan Salahuddin Fadlishah yang memberi perkenan Kerajaan Negeri diteruskan seperti biasa di bawah kepimpinan beliau. Beliau berkata pada sidang media di Seri Mentalun.